Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini akak nak masak rendang ayam padang versi akak sendiri. Jadinya kita tak ikut siapa-siapa tapi cara kita sendiri. Jom kita tengok bahan-bahan. Okey, bahan-bahan untuk membuat rendang padang kita menggunakan jintan putih, jintan manis, buah ketumbar, buah keras. Buah keras ni kita nak guna dalam 4 dan 4 sekawan seperti kayu manis, bunga cengkeh, bunga lawang dan buah pelaga. Bahan-bahan ini semua kita nak sangai dia dahulu. Okey. Kita masukkan semua bahan-bahan ini. Masukkan semua bahan-bahan ini. Kita nak sangai dahulu. Jom kita sangai. Bahan-bahan ini kita nak kisar kering. Okey, mula-mula bawang. Sebab kita nak blender bahan-bahan ni, jadi kita tak payah mayang sangat. Kasar-kasar je kita potong. Bawang kecil. Kemudian 2 ketul kunyit. Dalam 2 inci, 2 inci kunyit ni. Bawang putih ni kita masukkan dalam 6 ulas sahaja. Bawang putih. Kemudian kita masukkan 4 biji bawang besar. Okey, kita masukkan buah keras. Kemudian kita masukkan halia. Halia akak menggunakan dalam 4 inci. Okey, kita masukkan halia. Kemudian kita masukkan lengkuas. Lengkuas dalam 1 inci sahaja. Kemudian kita masukkan 6 batang serai. Kita mayang, kita masuk situ. 6 batang serai ya. Kita masukkan cili kering ni. Cili kering ni akak menggunakan cili kering yang besar begini sebab dia tak pedas, dalam 15 biji. Kita masukkan minyak dalam satu mangkuk. Bismillahirrahmanirrahim. Akak nak tumis dulu bahan-bahan ni supaya rendang padang kita tahan lama. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, cili kita. Masak bahan-bahan ini sampai naik daun. Okey, buah pelaga ni kita tak boleh blender dia sekali. Nanti kalau kita blender dia sekali, dia rasa dia pahit. Ha, kalau tak cerita ni, dia blender kan. Buah pelaga ni, ha, udah heran pula kenapa dia pahit kan. Ha, jadi akak tak blender, kita masukkan sahaja. Okey, kita tengok bahan-bahan kita ni, dia dah macam pecah minyak dah. Ha, dia menggelegak pun dia. Kita masukkan 3 batang serai. Kemudian 2 helai daun kunyit. Kemudian aku masukkan dalam
6 tangkai daun perut. Okey, bila bahan-bahan dah pecah minyak, kita masukkan bahan-bahan yang tadi. Kacau sampai sebatas. Kita masukkan ayam. Okey, ayam ni dalam 3 ekor. Bismillahirrahmanirrahim. 3 ekor ya. Kita kacau sampai sebati. Masukkan santan pekat. Santan pekat ni dalam, kalau kita beli dalam RM4. Santan pekat. Bila kita tengok rendang kita ni macam dah nak kering. Dia dah nak kering. Kemudian kita masukkan gerisik. Kemudian kita masukkan garam. Garam ni jangan masuk banyak lagi. Kita rasa dulu sama ada masak atau tidak. Kemudian kita masukkan sedikit gula perak dalam 2 sudu itu. Kemudian kita masukkan maggi secukup rasa sikit. Okey. Kita tunggu sikit lagi sampai dia kering betul. Kita bawa wangi. Okey. Ayam rendang padang kita dah pun siap. Sedap dimakan bersama lemang dan ketupat. Kalau kita nak makan dengan nasi panas pun sedap. Wow. Ya, kepada yang menonton video ini, jangan lupa cuba rendang yang ada kelainan sikit. Kita tumis, kita masukkan rempah-rempah ratus ke dalamnya. Okey, jangan lupa komen, share dan subscribe. Bye, jumpa lagi.